kasih Yang Menteri Sekarang saya menyambut Tuan Nik Muhammad Abdul bin Nik Abdul Aziz Silakan Terima kasih Tuan Yang Dipertua Soalan saya nombor lima Tuan Yang Dipertua Pertama kali saya ingin mengucapkan kepada semua rakyat Malaysia Termasuk rakyat Malaysia di luar negara Dan kepada semua yang berhormat-berhormat yang telah sama-sama menjayakan menangani wabak COVID-19 negara kita dengan baiknya. Tuan Yang Pertua, untuk menjawab soalan uh, lisan yang berhormat bacuk, Kerajaan Malaysia telah mengambil pendekatan whole of government approach dalam menangani penurunan COVID-19 di mana setiap kementerian mempunyai peranan masing-masing termasuk hubungan kolaborasi dengan negara-negara asing dan agensi-agensi pertubuhan antarabangsa. Bermula pada pengesahan kes pertama wabak COVID-19 di Malaysia pada 25 Januari, Kementerian Kesihatan Malaysia telah mengukuhkan hubungan kerjasama di peringkat antarabangsa secara dua hala iaitu bilateral, serantau, regional dan pelbagai hala multilateral dalam sektor perkhidmatan kesihatan bertujuan mengekang dan mengawal penularan wabak COVID-19. TKM juga telah mengambil langkah agresif untuk berkolaborasi dengan badan-badan pertubuhan antarabangsa seperti pertubuhan kesihatan sedunia WHO, United Nations International Children Fund, Development Aid ataupun D8 dalam usaha mengekang wabak Covid-19. Antara bentuk kerjasama yang telah disanakan oleh Malaysia di peringkat di pelbagai peringkat adalah sesi perkongsian maklumat secara berterusan berkenaan status terkini Covid-19 di antara negara Malaysia dan WHO menyampaikan maklumat berkenaan warga as negara asing yang disahkan dijangkiti COVID disampaikan secara berkesan KKM bersama semua focal point international health regulation IHR 2005 negara-negara ahli WHO KKM telah mengukuhkan platform komunikasi secara berterusan bagi memastikan maklumat warga asing yang dijangkiti COVID dan sedang dirawat dimaklumkan oleh negara-negara negara ahli masing-masing dengan kadar segera. Kerjasama KKM dalam menangani COVID-19 diperkukuhkan lagi dengan komitmen Malaysia menyertai, menyertai solidarity trial di peringkat WHO. Dan kerjasama Malaysia dalam menangani COVID-19 di peringkat antarabangsa diteruskan secara serantau melalui platform ASEAN di mana Malaysia telah jemput untuk terlibat secara aktif dalam pelbagai topik perbincangan perkongsian kepakaran dan maklumat berkenaan langkah-langkah mengawal penurunan COVID-19. Di peringkat bilateral, KKM telah mempukuhkan platform kerjasama dua hala bersama negara-negara lain semasa wabak COVID-19 antaranya jatuh kasa kerja mengenai COVID-19 di antara Malaysia dan Singapura dan lawatan pasukan pakar perubatan di publik rakyat Malaysia ke rakyat Cina ke Malaysia pada 18 April hingga 3 Mei merupakan salah satu contoh kerjasama dua hala antara Malaysia dan negara lain. Tuan Yang di-Pertua, pada 21 April, tiga kementerian iaitu Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI, Kementerian Kesihatan Malaysia dan Kementerian Luar Negeri telah mengadakan kerjasama untuk mengadakan akses kepada vaksin COVID-19 dan kolaborasi ketiga kementerian dibentuk untuk mencari peluang mewujudkan kerjasama strategik melibatkan badan-badan antarabangsa, agensi dan syarikat tempatan bagi membolehkan Malaysia memperolehi kemudahan untuk pembangunan vaksin dan perubatan mencegah COVID-19. KKM akan terus memberi komitmen dalam memastikan Malaysia dapat menafikan kerjasama antarabangsa melalui pelbagai platform termasuk mesyuarat dua hala antara KKM dengan kedutaan di negara ini. Terima kasih. Soalan tambahan pertama yang berhormat Bacuk silakan. Uh, terima kasih Tuan Yang Dipertua dan terima kasih uh, Menteri di atas jawapan yang diberikan. Pertama sekali saya ingin uh, merakamkan ucapan tahniah kepada Kementerian Kesihatan Malaysia dan seluruh petugas barisan hadapan kerana berjaya memimpin negara kita menghadapi penularan pandemik global COVID-19. Dengan cemerlang. Semoga Allah Taala memberkati perjuangan kita. Lalu kita berjaya keluar dengan jaya, Insya Allah. Perhatian saya adalah uh, berkait dengan pembangunan kesihatan mental yang turut menjadi isu global dalam sektor perkhidmatan kesihatan pasca penularan gelombang kedua Covid-19. Kita sedar bagaimana tindakan seluruh negara mengekang pergerakan rakyat sepanjang memerangi COVID-19 ini <tuh> telah menyebabkan tekanan mental dan tekanan hidup yang tinggi yang boleh menjadi bencana kedua yang lebih bahaya. Soalan saya, sejauh manakah isu ini dibangkitkan dan diberi perhatian dalam kerjasama global maupun serantau yang melibatkan penglibatan khusus oleh Malaysia dan apakah fokus utama yang diberikan dalam mengenangi isu ini. Terima kasih. Silakan, Pak Menteri eh Yang Berhormat uh, bacuk kerjasama uh, kerajaan Malaysia dengan negara-negara asing itu sama sekali membuat persiapan atau kesiapsiagaan awal menghadapi COVID-19 memang telah pun dilaksanakan seawal uh, pada tahun 2019 melalui uh, Malaysian Strategic for Emerging Disease and Public Health Emergency uh, mindset 2 work plan 2017-2021 antara objektif ialah memastikan bahawa kesiapsiagaan menghadapi kejadian kecemasan kesihatan awam termasuklah perkara yang berkaitan dengan mental health ataupun mental illness dan kita telah pun maklumkan kepada semua yang terkesan dengan COVID-19 melalui penubuhan CPRC ataupun crisis response crisis preparedness and response Center yang mana telah dapat menghubungkan uh, para petugas di sektor uh, kesihatan awam dan perubatan menangani masalah mental illness ataupun uh, mental health di kalangan uh, rakyat Malaysia. Dan perkara tersebut telah pun mendapat uh, sokongan penuh daripada NGO-NGO dalam negara dalam menangani, menangani uh, kes wabak COVID termasuk masalah mental. Terima kasih. Terima kasih. Yang berhormat Pemahatan Paus, silakan.